tetamu nak menceritakan kepada kita tentang suara pertama yang melantunkan Al-Quran. Dia pun orangnya pun segak bergaya. Betul. Kan. Jadi suaranya sedap. Jadi eloklah cerita topik ni kan. Jadi kita bersama ini dengan pengurusi Musalla Ar-Rawdah Ustaz Muhammad Azli Abdullah. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Sihat? Alhamdulillah. Sihat. Sihat, alhamdulillah Ustaz. Ustaz, silakan untuk tazkirah kita hari ini tentang siapa yang melantunkan Al-Quran. Yang pertama, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum. Dalam sejarah Islam ada seorang lelaki namanya Abdullah ibnu Mas'ud. Masya-Allah. Yang merupakan seorang yang Rasulullah pernah minta dia baca Al-Quran pada Rasulullah. Ketika Rasulullah minta dia baca, dia kata, "Ya Rasulullah, aku nak baca pada kamu ke sedangkan Al-Quran turun pada kamu?" Rasulullah kata, "Ya, aku nak dengar daripada orang lain hari ni." Maka dia baca surah An-Nisa panjang, bacaan dia sedap. Bacaan dia macam surah Al-Quran juga sedap. Allah dah baca, kemudian sampailah Nabi kata hasbuk. Nabi kata cukuplah. Dan pada ketika itu berhenti pada ayat 41, dia melihat pada wajah Rasulullah, mengalir air mata Rasulullah mendengar bacaan dia syahdu. Rupa-rupanya Abdullah bin Mas'ud juga lelaki pertama selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membacakan Al-Quran secara jahar. Sehingga dia digelar sebagai Al-Mujahiru bil-Quran. Orang yang menzahirkan bacaan Al-Quran di hadapan musyrikin Makkah pada ketika itu. Cuba bayangkan keberanian dia pada awal-awal Islam. Kalau baca Quran depan musyrikin, depan Abu Jahal and the gang, memang kena belasah. Power. Ini memang power lah. Jadi dia baca juga. Bacaan tu macam mana boleh dia berani tu? Kerana mereka sahabat Nabi berkumpul ramai-ramai. Kemudian mereka kata, musyrikin Makkah tak pernah dengar kita baca Quran ni. Ada tak kalangan kita yang berani? Jadi Abdullah bin Mas'ud kata, aku berani. Jadi bila dia kata dia berani, sahabat kata, tak bolehlah kamu, sebab kamu tak ada keluarga yang boleh defend kamu. Nanti dia orang pukul kamu. Cara lain lah. Tak apa, aku berani. Allah akan tolong aku. Hari esoknya dia duduk kat makam Ibrahim, dia baca surah Ar-Rahman. Sedaplah Ar-Rahman, Allamal Quran, Khalaqal Insan. Musyrikin Makkah bila dengar tu, susunan ayat Quran ni sedap kan. Dia kata, sedap bacaan ni. Apa yang dibaca oleh Ibnu Mas'ud tu? Maka yang lain sebut itulah dia ajaran Muhammad. Dia ajar, dia baca tu ayat-ayat daripada Muhammad punya ajaran. Dia dengar begitu, cepat-cepat masing-masing ramai-ramai belasah dia sampai berdarah-darah Ibnu Mas'ud. Kena pukul. Tapi di sini nak menunjukkan kesungguhan seorang yang bernama Ibnu Mas'ud, seorang yang kurus. Kekurusan dia sehingga pernah satu ketika dia naik pokok, dia nak ambil kayu untuk Nabi bersiwak. Kemudian terselaklah betis dia. Nampak betis dia kurus. Sahabat lain terketawa secara tak sengaja. Maka Rasulullah tanya, kenapa kamu ketawa? Nampak betis Ibnu Mas'ud kurus sangat. Jadi Rasulullah kata, kamu ketawalah pada kaki dia. Kaki dia tahu tak, dia punya besar pahala dia lebih berat daripada gunung Uhud, bukit Uhud. Masya-Allah. Terdiam sahabat Nabi. Jadi maknanya ada dalam sejarah seorang yang begitu berani dalam keadaan siapa yang berani baca Quran pada ketika itu selain pada Rasulullah memang luar biasa. Kena hentam Ibnu Mas'ud. Abdullah ibnu Mas'ud orang. Jadi inspirasi kepada kita. Baik, Ustaz. Jadi Ustaz juga hadir sebagai pengurusi Musalla Ar-Rawdah kan. Selalu buat program-program Al-Quran, nak mengajar anak-anak tahfiz. Jadi mungkin perkembangan terkini sikit tentang Musalla Ar-Rawdah ni. Baik. Ramai tak tahu sebenarnya antara orang-orang awal datang Musalla Ar-Rawdah nak baca Quran kat kita ni. Pernah jadi imam ni dekat musalla. Dulu zaman belum buat bangunan baru. Memang sedap betul bacaan ni macam Ibnu Mas'ud juga. Kena panggil lagi. Kena panggil lagi tu. Jadi sebenarnya kita buat program kelas malam Al-Quran untuk anak-anak lebih kurang dekat 100 orang pelajar. Kemudian petang pada kelas hafazan, pra-tahfiz lah petang. Kemudian kita penuhi aktiviti di masjid yang kita bina sama-sama tuan-tuan. Kita bina sama-sama masjid ni dengan kos lebih kurang dekat-dekat 9 juta lah. Bangunannya saja dengan kapasiti dia punya kelengkapan tu. Dan kebanyakan barang-barang yang kita guna tu mahal sikit, tengok stainless steel, pagar, cermin kaca, tile tu sekeping tu RM74 sekeping tu. Dia punya mahal dia. Jadi alhamdulillah kualiti agak luar biasalah. Jadi Musalla Ar-Rawdah ni jadi macam one stop center sekarang ni. Alhamdulillah walaupun tidak siap sepenuhnya, masih lagi memerlukan beberapa baki sumbangan. Kita nak turap keliling masjid lebih kurang 40,000 costing dia, nak pasang interlocking yang 3D tu dia nampak cantik menarik keliling masjid pun lebih kurang 100,000. Kita nak pasang awning keliling dengan desain yang moden pun lebih kurang 100,000 lagi. Jadi sekarang ni tengah pasang acoustic panel tu. Ni dia soundproof lah kalau Ustaz Fakru datang jadi imam nyanyi kan. Untuk apa sebenarnya? Memang sedap. Dia untuk mengelakkan suara imam tu membuang, ceramah tu tidak jadi macam bingit, tidak humming semua. Jadi kami gunakan acoustic panel yang costing acoustic panel pun 100,000 lebih Ustaz. Luar biasa juga lah costing yang kita pakai dekat Musalla Ar-Rawdah. Ini daripada gambar luar lah ni.
kubah hijau mengingatkan kita semua kepada makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak lain tak bukan untuk memberikan kualiti yang terbaik kepada para jemaah. Jadi mungkin selain daripada pembangunan ini sendiri, Ustaz boleh kongsikan dari segi Mushola Ar-Rawdah ni ingin mewujudkan tempat belajar yang kondusif juga kepada para pelajar. Mungkin Ustaz selain daripada kita sekarang dah bina asas, kita namakan Iqrar, Institut Al-Quran Ar-Rawdah yang bertempat di mushola di tingkat atas. Itu kira kita kata sebagai kita intro lah kepada nak bina Ma'had Ar-Rawdah. Ma'had Ar-Rawdah yang kita nak bina ni tanah bersebelahan lebih kurang 100 meter daripada masjid. Tanah ni luas ni 2 ekar, kita dah beli apa semua, dah ada sebahagiannya diinfakkan. Kita nak bina ni desainnya ni. Ni muka depan dia. Memang alhamdulillah ala Arabian gitu. Apa Moroccan pun ada juga. Jadi kapasiti pelajar yang akan masuk di sini bersama penuh 300 orang pelajar lelaki perempuan. Kemudian kita berkonsepkan sekolah ni berteras kepada 3 lah. Satunya sains, maknanya ambil SPM, tahfiz dan juga turas. Tahfiz mereka hafal Quran 30 juzuk dan mereka juga belajar kitab-kitab kuning lah, kitab-kitab klasik agama. InsyaAllah. Jadi untuk pembinaan tahfiz ni bila projek ni akan jalan? Terima kasih Saudara. Kita nak mula insyaAllah seawal bulan Mac 2025 kalau tak ada apa aral melintang insyaAllah. Tapi apa-apa pun bergantung kepada kita kata Majlis Daerah, Majlis Bandaraya dan juga pihak berwajib yang meluluskan bila boleh kita mula bina bangunan yang ada satu bahagian tu ya ketinggian sampai 6 tingkat lah. Masuk penginapan rumah pengetua, rumah guru, rumah warden semua ada kawasan tu tinggi sikit. Dia akan buat satu kompleks yang satu kompleks fokus dia tadi ada sains, ada tahfiz dan juga ada kitab turas. Jadi lengkap dunia akhirat. Alhamdulillah tu dunia akhirat. Fi dunia wal akhirah. Masya-Allah. Jadi baik Ustaz, mungkin ada di kalangan mereka yang dah pun melakukan derma dan sebagainya nak tengok sendiri hasilnya. Saya sangat-sangat mengalu-alukan Ustaz Fakhrul Kila datang ke mushola dia juga semua penonton mai ke mushola Ar-Rawdah. Kat mana kan? Di Kuantan, dekat dengan Pantai Berserah atau Pantai Pelindung. Lokasinya sekarang ni paling masyhur di Kuantan ialah penyu pelindung. Batu yang berbentuk penyu tu dekat dengan masjid kami lah. Jadi kalau datang Kuantan, pergi Pantai Pelindung, tengok penyu tak boleh cakap apa pun. Main singgah lah mushola Ar-Rawdah. Saya boleh bercakap insya-Allah. Kalau musafir ke nak singgah ada? Musafir kalau nak singgah ke mushola kita ada 2 bilik khas untuk musafir. Boleh duduk, bilik ni ala-ala hotel sikit. Cuma buat masa ni tidaklah sesempurnanya kerana bilik air yang bersekali dengan bilik itu kita belum bina lagi sebab drawing asal, kelulusan asal itu tak ada dengan bilik air. Kita akan bina kemudian selepas dapat kelayakan BCG layak lah. Untuk yang kada maklum-maklum yang kurang upaya sikit lah maklum kan. Macam mana tu dia nak naik? Ada nak mesra untuk kita ada ramp untuk OKU ada. Kita mesra OKU. Kalau nak masuk mushola kita memang kita sediakan ruangan khas untuk masuk tu. Sempoi lah. Ada tandas OKU pun ada insya-Allah. InsyaAllah. Jadi baik Ustaz, penonton dekat luar sana tu bertanya-tanya bagaimana mereka nak memberi sumbangan kepada mushola Ar-Rawdah ni sebab dengar tadi Ustaz cakap masih lagi memerlukan dana dan sebagainya kan. Mungkin bagaimana Ustaz? Baik, kalau yang nak membantu atau bukan nak membantu sebenarnya. Nak sama-sama turut serta, ada saham masing-masing dalam pembinaan masjid. Sebab Nabi sebut siapa bina masjid kerana Allah, walaupun sekecil sarang burung, Allah bina untuk dia malik dalam syurga. Jadi boleh bersama-sama dengan kami untuk membina mushola yang di hujung-hujung 1% ni dengan satunya QR ni terbentang besar depan TV ni. Boleh terus sambil-sambil melintas nak pergi makan pagi tu sekali QR. Sumbanglah tak payah banyak, tak apa bagi 1,000 pun tak apa kan. Scan sekarang juga. 1,000 pun tak apa Ustaz cakap. Banyak dapat syurga bukan murah tau. Ya betul lah. Masya-Allah kan. Semoga dapat menjadi sahabat akhirat. Ustaz dah scan dah mungkin. Jangan cakap aduh. Okey, insya-Allah terima kasih kita ucapkan kepada Ustaz Azli Abdullah pengurusi mushola Ar-Rawdah. Kami ucapkan semoga terus maju jaya dalam menjadikan satu tempat yang selesa dan yang paling penting dalam menyampaikan dakwah Islam secara berterusan insya-Allah. Mustajab doa Ustaz Fakhrul tak amin. Okey, terima kasih Ustaz dan juga selepas ni kita nak berehat seketika. Kita nak lepas ni ada demam.